kasiri merah, belakangnya memang merah tuh kan, tuh semuanya merah tuh, merah. Ini sirih merah guys, bedanya dengan sirih biasa seperti ini. Nah ini sirih biasa ya, kalau sirih biasa nggak merah tuh, sirih merah atau sirih putih atau sirih hijau, tangkanya hampir sih merah tuh, hampir merah kan tangkanya, tapi bukan sirih merah. Yang sirih merah itu belakangnya merah tuh guys. Nah, perbedaan sirih putih, sirih biasa, sirih hijau dengan daun sirih merah yang ini.